Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. Sa. Jim. Jim. Ha. Ha. Kha. Kha. Dal. Dal. Jal. Jal. Ra. Ra. Jha. Jha. Sin. Sin. Shin. Shin. Swat. Swat. Duat. Duat. Ta. Ta. Ja. Ja. Ain. Ain. Goin. Coin. Fa. Fa. Kaf. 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 Lam. Lam. Mim. Mim. Nun. Noon. Wow. Wow. Ha. Ha. Hamza. Hamza. Ya. Ya.